Ah, tuh, tupai, tupai. Ha. Ini semua tunggak tupai. Hai, tupai. Cuba corak, corak badannya. Tengok dia, tengok. Dia tengah sini. Ha. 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 Ha, tuh tupai. Tuh tupai. Ha. Apa nama ni lah? Tupai. Tupai. Ha. Ada berapa ekor? 1, 2, 3. Ha, panggil tupai, panggil. Tupai. Ha, tu tu. Ha. Ha, tu tupai nak turun, panggil-panggil. Ni ni. Tupai. Ini. Ha. Ha, tu. Ha. Banyak tu. Ha, panggil-panggil, panggil. Tupai. Ai, mana panggil tupai kat tu? Kat tu. Tupai. Ha. Tak ada. Ha, tak ada dah. Jom, kita jalan-jalan. Ha. Ada lagi banyak. Ha, okey. Kami balik ke resort. Tengok tupai. Balik ke bilik. Tu monyet. Tu. Ada banyak monyet warna oren. Tu monyet warna oren. Oh, ni semua tengok monyet sekarang. Tu atas sana. Ha. Bui. So dia diangkat ni. Proboscis ke tu? Ha. Nampak macam proboscis monkey. Ha. Mungkin tu. Ha, ni. Bukan ni dia ni. Ah, tu. Tu monyet. Ha. Ha. Ah, ya. Ya, ya. Dia tu. Ha, proboscis ke ya? Ya, proboscis. Oh, proboscis. Ha. Betul lah. Betul eh? Ha, tu dia duduk macam tu, santai tu. Oh, nak. Wah, ini dia mandi jungle pool. Kakak pun mandi jungle pool. Best kakak. Ini mandi jungle pool. Kami mandi jungle pool. Di sini. Asal macam mana? Tu macam itu. Ay. Mayam? Ha. Ini sini. Ha, sini. Ha. Tu dalam. Kan dia cakap dengan jauh-jauh. Ha, sini je. Wah. Ni dia. Wah, dia ni angkat. Sini dalam. Tengok sampai sini. Tak boleh. Ha, jadi atas sini je. Okey. Okey, ke sini. Ha. Okey, ha. Mayam kakak. Ha. Mayam kakak. Mama. Mandi di jungle pool. Pemai Rainforest Resort. Jungle pool. Wah, pemai orang. Dah. Tada. Tada. Nih. Hmm? Napa angkat? Okey. Oh, ni kakak. Nela, Nela, tengok ni, tengok atas. Kita berada di jungle pool. Oh, sini ada orang barbecue, jual chicken wing dengan jagung bakar. Oh, sini ramai orang. Oh. Ini tempat surf. Ha, jap. Ha, tu. Mami, kakak. Jom. Kita petang pula di pantai pemai. Okey, jom. Boleh, oh. Ha, ni tak sabar mau main pantai sudah ni. Oh, kayak house. Ha, tu tempat shower. Jom, pergi pantai. Main volleyball.
Lurus, lurus, lurus main. Lurus, lurus. Ha, lurus. Okey. Ha. Ha, jalan, jalan. Buka sus, buka sus. Buka sus. Ha. Buka sus, pegang sus. Pegang. Pegang tangan, pegang sus. Okey. Ha, jom. Okey. Wah. Wow. Jom, jom, jom. Ha. Kakak jalan, jalan, jalan kakak. Laila. Ini dia. Kayak. Tengok ni kakak. Kayak. Kayak tu naik. Ni orang punya. Ni kita pergi depan tengok orang main volleyball. Pening petang ni. Orang berkayak main volleyball juga. Ramai. Jom kita hampar tikar. Ini dia Gunung Santubong. Sekarang pukul 4:30. Cuaca pun tidaklah panas sangat. Main volleyball. Orang berkayak. Air pun cetek. Oh, sini banyak batu. Tadi sampai sini kan? Pasanglah maksudnya tadi. Pagi tadi. Ni air surut lah. Air surut. Sebab pagi tadi sampai sini. Oh, jauh ke? Maksudnya B berenang jalan tadi sampai situ lah. Okay, ni air surut nampak dia. Jom kita terus ke depan lagi. Pasang kemah. Pasang tikar. Let's go. Nampak yang? Ha. Ni dia. Ha? Jap-jap. Oh, ramai orang main kayak sini. Swimming. Oh ni, stand up paddle. Kami berkelah dan main pantai. Jap. Di mana bawa handphone? Ni Mayam sudah tidak sabar mau main mandi pantai ni. Ha. Ha, gimana? Ha, sini. Wah, tu orang main standing surf. Wah. Dia orang main standing surf. Best, nampak best. So, kami just relax dulu. Wah. Belakang Gunung Santubong. Tu dia. Okay lah. Ada speedboat, standing surf, orang berkayak, main pantai juga di sana, Gunung Santubong, kami main pantai, ramai orang. Wah, best. Okay, apa yang saya mau buat sekarang adalah open water swimming. Saya tengok ujung sana dia ada buoy sikit, so saya cuba berenang sampai buoy sana, kemudian patah balik. Okay, let's go. Tidak dapat rakam full sebab saya tidak bawa baju. Tidak bawa baju tight ni. Okay, tak apa. Alright. Gila, monkey run. Esok lah. Ajak monkey run. Wah, Naila, Mayam, Mami. Kami semua berada di Santubong. Pemai. Mandi sunset. Mendekati sunset sudah pukul 5:06 petang. Best kakak mandi pantai best. Kena ombak. Tengok atas Gunung Santubong sekarang. Start berawan. Kabus. Sebab tadi ada hujan sekejap. Tengok ramai orang main kayak. Main kayak. Oh boy, dua sudah ambil. Tadi saya berenang sampai boy. Serius best. Mana Nela? Nela sini. Nela sini. Depan Didi, depan Didi. Tak boleh belakang Didi. Dia pukul 5 dia ambil. Tadi berenang sampai buoy sana, patah balik. Tapi masa dekat buoy saya duduk sekejap tengok the view. Terbaik view dari buoy. Nampak sini semua tengok laut. Memang best, terbaik. Kalau lah ramai lagi orang geng OWS, Open Water Swim.
Memang lagi ulang alik lah banyak kali. Tadi ulang alik dalam 270 meter lah. Ulang alik sana. So pergi dalam maybe dalam 110 macam tu lah. Lagi sini ke buoy sana. Best. Best best. Next time mau menang lagi. Maya nak apa? Nak dengan Didi. Sini lah. Ay, nak dengan Mami. Kakak. Itu dia buoy tempat saya sampai di ujung belakang tadi. Sekarang mereka pukul 5. Oh, mbak. Tu buoy. Best naik atas dia dekat ujung tadi. Serius best. Dia mesti dekat ujung sana. Achievement. Real achievement. Tu ada orang putih dia datang. Okey, sunset sudah nampak di sana. Sekarang pukul 6 petang. Sunset sudah nampak. Itu dia. Sudah turun, sudah jingga-jingga, sudah color. Ini masih mandi lagi. Mandi puas-puas. Di belakang dengan view Gunung Santubong. Di waktu petang. Wah, itu dia sunset. Nampak sudah sunset. Apa mayam ni? Okay, kita layan sunset. Semua ikut. Oh ni, belajar berenang ni. Oh, dah pandai berenang dah. Ni kakak dah pandai berenang dah. Dah. Itu dia. Cantik. Ada awan sikit. Ada awan. So tidak nampak bulat lah matahari. Matahari nampak masih atas sini. Tak lama lagi dia turun lah. Situ masih ramai orang. Ramai orang lagi. Semua tunggu sunset ni. Tengok. Semua masih sana. Ni, dua orang ni buat apa? Dia jatuh. Didi! Best main pantai, best. Tak best. Okay, balik. Bye-bye. Best. Best tak main pantai? Best. Kita tunggu sunset lagi. Jom kita explore apa ada di batu sini. Sejuk. Sejuk hati sini. So ada air sungai dari sana lah. Sana-sana pergi batu. Ni sini, jalur sini. Okey. Sekarang pukul 6.11 minit. Sunset semakin turun matahari. Ramai budak di sini. Jom jalan-jalan tengok batu. Banyaknya batu mayam. Banyak tak? Banyak tak? Ui. Kakak pula. Mayamnya tinggi sangat. Tada. Oh.
Sini sini kakak. Mayam, sini sini. Sini. Ini tak dapat. Ah ni banyak sini. Ni banyak sini. Ni. Ah. Ah banyak batu. Ah ni tinggi. Ni. Yang atas ini. Simple main batu. Main pasir. Hmm. Ya, wai. Apa? Oi. Cepat. Cepat kita main batu. Cepat. Main cepat. Eh, nampak tak? Menjelang senja sudah. Okey. Inilah. Tu kafe. Kafe situ. Okey. Nice view. So area sini area memang banyak batu. Air dia memang sampai kalau pasang sampai batu sini lah. So area sini memang banyak batu. So make sure pergi mandi area sini saja. Pergi area sini tu ujung sana. Takut siapa-siapa tidak tahu mereka terjun ke apakah terhantuk kena batu, bahaya. Masa air pasang lah. Ambil, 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 ambil. Kayu, pokok, dahan, ambil. Banyaknya kerang. Tengok, tengok. Ni kayu, kayu. Tak ada apa-apa. Nah, tengok kakak. Nah, tak ada apa-apa. Nah, tengok ni kerang. Banyak ni kerang. Dah? Boleh? Jom. Kita balik dulu, kemas-kemas. Dah. Ketam. Mana ketam? Ketam apa? Siput. Siput lah kakak. Ah, jom. Okey, sunset. Okey, bye bye. Kami balik dulu. Sudah sunset, sudah tengok sunset. Kita mandi-mandi air bersih dekat sana. Dia ada apa ni? Changing room dan shower lah. Okey. Let's go. Last but not least. Dengar bunyi ombak dari dekat. Okey. Kami pergi makan di sini, di Damai Central. Satu malam. Jom. Mainan kanak-kanak di sini. Tu ada 7E. Kita pergi makan sini. Tengok apa yang ada. Baik tak, Mayam? Tak, Mayam. Okey.